Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kembali semula ke channel Garden Heart. Terima kasih kerana menonton channel Garden Heart. Kepada mereka yang baru saja menonton channel Garden Heart, channel Garden Heart adalah satu channel yang berkenaan tentang pertanian dan peternakan. Pada hari ini kita lain sikit kerana pada hari ini kita akan membacakan 3 buah hadis daripada Nabi Muhammad SAW berkenaan tentang menanam pokok. Banyak kelebihan yang Allah SWT beri pada mereka yang menanam pokok. Jadi kita bila kita menanam ni tidak sia-sia sebenarnya. Banyak ganjaran yang Allah SWT beri pada mereka yang menanam pokok. Jadi kita tak mahu buang masa, mari kita sama-sama dengarkan 3 hadis berkenaan menanam pokok oleh Nabi Muhammad SAW. Daripada kitab Muntakab Hadis bab ikram muslimin membantu orang Islam. Sayyidina Jabir radhiyallahu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa dalam kalangan orang Islam yang menanam apa-apa pokok, maka apa-apa sahaja yang dimakan daripada pokok itu menjadi sedekah untuk orang yang menanam. Apa-apa sahaja yang dicuri daripada pokok itu pun menjadi sedekah. Apa-apa sahaja yang dimakan oleh binatang pun menjadi sedekah. Apa-apa sahaja yang dimakan oleh burung pun menjadi sedekah. Ringkasnya, apa-apa sahaja daripada pokok itu yang diambil untuk apa-apa manfaat menjadi sedekah untuk si penanam. Kita dengarkan sekali lagi. Sayyidina Jabir radhiyallahu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa dalam kalangan orang Islam yang menanam apa-apa pokok, maka apa-apa sahaja yang dimakan daripada pokok itu menjadi sedekah untuk orang yang menanam. Apa-apa sahaja yang dicuri daripada pokok itu pun menjadi sedekah. Apa-apa sahaja yang dimakan oleh binatang pun menjadi sedekah. Apa-apa sahaja yang dimakan oleh burung pun menjadi sedekah. Ringkasnya, apa-apa sahaja daripada pokok itu yang diambil untuk apa-apa manfaat menjadi sedekah untuk si penanam. Hadis riwayat Muslim. Okay, hadis yang kedua pula, Hadrat Qasim rahmatullah meriwayatkan daripada Sayyidina Abu Darda radhiyallahu bahawa seorang lelaki lalu berhampirannya semasa beliau sedang menanam sebatang pokok di Damsyik. Lalu lelaki itu berkata kepadanya, patutkah tuan melakukan perkara dunia ini sedangkan tuan ialah sahabat Rasulullah SAW? Sayyidina Abu Darda radhiyallahu berkata, jangan kamu tergopoh-gopoh tersalah anggap terhadap saya. Saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang menanam apa-apa pokok kemudian dimakan oleh mana-mana manusia ataupun mana-mana makhluk Allah SWT, nescaya ia menjadi sedekah untuk si penanam. Kita dengarkan sekali lagi. Hadrat Qasim rahmatullahi meriwayatkan daripada Sayyidina Abu Darda radhiyallahu bahawa seorang lelaki lalu berhampirannya semasa beliau sedang menanam sebatang pokok di Damsyik. Lalu lelaki itu berkata kepadanya, patutkah tuan melakukan perkara dunia ini sedangkan tuan ialah sahabat Rasulullah SAW? Sayyidina Abu Darda radhiyallahu berkata, jangan kamu tergopoh-gopoh tersalah anggap terhadap saya. Saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang menanam apa-apa pokok kemudian dimakan oleh mana-mana manusia ataupun mana-mana makhluk Allah SWT, nescaya ia menjadi sedekah untuk si penanam. Musnad Ahmad. Okey, kita dengar hadis yang ketiga pula. Sayyidina Abu Ayyub Ansari radhiyallahu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menanam apa-apa pokok, maka Allah SWT akan menuliskan untuknya pahala sebanyak buah yang terhasil daripada pokok itu. Kita dengarkan sekali lagi. Sayyidina Abu Ayyub Ansari radhiyallahu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang menanam apa-apa pokok, maka Allah SWT akan menuliskan untuknya pahala sebanyak buah yang terhasil daripada pokok itu. Hadis riwayat Musnad Ahmad. Jadi alhamdulillah, ada 3 hadis Nabi SAW berkenaan ganjaran untuk mereka yang menanam pokok. Jadi hari ini tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan oleh Allah SWT, kita kena niat. Bila kita menanam pokok tu, kita niat semata-mata kerana Allah SWT. Dan ganjaran ni Allah SWT akan bagi, kan?
Jadi kat dunia ni memang kita nampak ganjarannya kan. Bila kita dah mati nanti, barulah kita nampak nilai kan, manfaat apabila kita menanam pokok kan. Tak kisahlah pokok apa pun kan. Hatta apa, burung kan, burung makan kan, kena curi pun Allah SWT bagi ganjaran kan. Betapa kan penyayangnya Allah SWT. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang diberikan oleh Allah SWT, itu saja. Jadi semoga kan, dengan hadis tadi dapat memberi semangat untuk kita kan, menanam pokok kan, di rumah kan. Bukan saja kita sekadar hobi kita, tapi ia menjadi amal ibadah kita kan. Mudah-mudahan kan, ganjarannya Allah SWT kan, sempurnakan di akhirat nanti, InsyaAllah. Jadi kita tangguh majlis ta'lim ya, bacaan hadis ni dengan tasbih kepada Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, jangan lupa subscribe channel Garden Heart, share sebanyak mungkin kan. Semoga apa yang kita share ni dapat memberi manfaat pada orang lain kan, yang tak tahu hadis tadi kenaan tanam pokok ni dapat tahu kan. Beribu-ribu orang lagi ya, yang tak tahu dapat tahu kan, bagi semangat untuk mereka menanam pokok. Jadi terima kasih kerana menonton channel Garden Heart. Teruskan menonton video-video channel Garden Heart yang seterusnya, InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.